Hai semua, hari ni jom kita bongkar rahsia satu alat yang ada ke hampir semua rumah tapi jarang kita fikir apa yang ada kat dalam dia. Mesin basuh. Kita akan tengok macam mana gabungan elektrik, elektronik dan mekanikal ni boleh bekerja sama macam satu orkestra untuk pastikan baju kita bersih. Cuba fikir kejap. Kita ni kan main campak je baju dalam tu, tuang sabun, pusing tombol dan tekan start. Tapi di sebalik butang tu, macam mana mesin ni tahu bila nak isi air, bila nak pusing slow, bila nak pusing laju dan bila nak perah baju sampai kering? Jom kita bedah siasat mesin ni secara maya je lah ya. Kunci untuk semua keajaiban ni sebenarnya terletak pada satu perkataan. Electromechanical. Bunyi macam canggih kan? Tapi sebenarnya ia cuma gabungan 3 benda je. Sistem elektronik yang kita boleh panggil otak, sistem elektrik kita panggil otot dan sistem mechanical yang jadi rangka dia. Tiga-tiga ni kena berborak dan bekerjasama baru menjadi. Okey, ini dia plan tindakan kita. Mula-mula kita akan kenal dengan otak mesin, iaitu komponen elektronik. Lepas tu kita tengok pula otot dia, iaitu komponen elektrik. Diikuti dengan rangka atau komponen mekanikal. Dan akhir sekali kita akan saksikan macam mana ketiga-tiganya menari bersama dalam satu simfoni yang memang hebat. Baiklah, kita mulakan dengan bahagian yang paling bijak dalam mesin basuh ni, otaknya. Inilah dia pusat kawalan yang buat semua keputusan penting dari awal sampai habis proses mencuci. Segalanya bermula dekat sini, dekat panel kawalan. Ini ibaratnya macam jambatan komunikasi antara kita dengan mesin. Setiap kali anda pilih mod cuci cepat atau cuci selimut, anda sebenarnya tengah bagi arahan direct kepada otak mesin ni. Panel kawalan ni lah yang ada chip mikropengawal kecil kat dalam dia yang jadi konduktor orkestra. Dialah yang tentukan, okey, sekarang masa untuk air masuk. Putar perlahan selama 15 minit. Sekarang putar laju. Dia pastikan semua bahagian buat kerja masing-masing tepat pada masanya. Tapi kan, macam mana otak ni nak tahu apa yang tengah berlaku kat dalam? Mestilah dia perlukan deria kan? Inilah kerja sensor. Sensor ni ibarat mata dan telinga untuk mesin basuh kita. Cuba bayangkan ni, sensor ni boleh rasa suhu air dah cukup panas ke belum? Atau dia boleh kesan kalau baju kat dalam tu tak seimbang. Contohnya, kalau baju semua dah bergumpal kat satu sisi, mesin akan bergegar kuat kan? Sensor akan terus hantar signal kecemasan kepada otak. Otak pula akan arahkan, stop, betulkan dulu kedudukan baju. Bijak kan? Okey, otak dah bagi arahan. Tapi arahan je tak cukup nak gerakkan apa-apa. Mesti perlukan tenaga, perlukan kuasa. Jadi, dari mana datangnya semua tenaga ni? Jom kita kenali otot mesin basuh pula. Komponen elektrik. Semua kuasa bermula dari sini. Plug 3 pin yang nampak simple ni, inilah pintu masuk utama untuk tenaga elektrik dari rumah anda terus ke dalam mesin. Ia juga sangat-sangat penting untuk keselamatan sebab ia ada wayar hidup, neutral dan bumi untuk elak sebarang litar pintas. Dan ini dia, wira yang tak didandang, otot utama mesin basuh kita, motor elektrik. Kalau panel kawalan tu otak, motor ni pula lah jantung dan enjin yang buat semua kerja-kerja berat. Tugas utama motor ni sebenarnya simple je. Dia tukar tenaga. Dia ambil tenaga elektrik yang masuk dan tukarkan jadi tenaga kinetik. Atau dalam bahasa mudah, tenaga pergerakan. Pusingan inilah yang sental dan bersihkan pakaian kita semua. Sekadar info tambahan, biasanya ada 2 jenis otot atau motor yang digunakan dalam alatan macam ni. Ada motor arus terus atau AT dan ada juga motor arus ulang-alik atau AU. Cara kerja dia mungkin lain sikit tapi matlamat akhir tetap sama. Pusingkan drum tu sekuat hati. Jadi, kita dah ada otak yang bagi arahan. Kita dah ada otot yang hasilkan tenaga. Soalannya sekarang, macam mana tenaga dari motor yang berpusing laju tu nak dipindahkan untuk gerakkan drum? Di sinilah rangka atau komponen mekanikal main peranan. Salah satu cara yang paling biasa kita jumpa ialah guna gabungan takal dan tali sawat. Bayangkan, motor tu pusingkan satu roda kecil dan pusingan tu dipindahkan ke roda drum yang lebih besar melalui tali sawat getah. Sistem ni selalunya senyap, licin dan sangat efisien.
Kaedah kedua ni pula mesti nampak familiar untuk sesiapa yang ada basikal. Ya, sistem gegancu dan rantai. Prinsip dia sama je, tapi cengkaman dia lebih kuat, tak ada gelinciran. Jadi, kuasa putaran tu boleh dipindahkan dari satu tempat ke tempat lain dengan sangat tepat. Akhir sekali, komponen mekanikal yang paling kritikal, gear. Gear inilah yang bagi mesin kita kebolehan untuk tukar kelajuan ataupun arah pusingan. Inilah rahsianya macam mana mesin basuh boleh pusing dengan lembut masa mencuci, tapi lepas tu boleh pecut laju gila masa nak keringkan baju. Semuanya sebab ada susunan gear yang berbeza. Okey, sekarang dah tiba masanya untuk kita cantumkan semua kepingan puzzle ni. Jom kita saksikan macam mana otak, otot dan rangka ni semua berinteraksi dalam satu aliran kerja yang harmoni untuk bagi kita pakaian yang bersih dan wangi. Nah, ini dia ringkasan paling padu. Prosesnya macam ni. Langkah 1, otak elektronik terima arahan dari kita, terus hantar isyarat. Langkah 2, otot elektrik dapat isyarat tu, terus tukarkan kuasa elektrik jadi gerakan. Dan langkah 3, rangka mekanikal, takal, tali sawat, gear, ambil gerakan tu dan gunakannya untuk pusingkan drum. 1, 2, 3, simfoni yang sempurna! Jadi sebelum kita berpisah, ni soalan terakhir untuk anda fikirkan. Sekarang anda dah faham prinsip otak, otot dan rangka ni, cuba pandang sekeliling rumah anda. Peti sejuk, kipas angin, pengisar makanan, anda akan mula perasan yang simfoni elektromekanikal ni sebenarnya ada di mana-mana, bekerja senyap-senyap untuk mudahkan hidup kita setiap hari.